Selepas membawa masuk beberapa pemain import dari negara lain, timbul kabar angin mengatakan Johor Darul Ta'zim akan membawa masuk pemain Jepun sebagai pemain import baharu mereka. Pemain import yang menyertai Derek Warriors ialah Ryohei Maekibuchi. Jika perubahan ini menjadi kenyataan, maka tunggu. Jika dia kehadiran menambah pilihan pengurus JDT Esteban Solari di sayap, Maekibuchi tidak asing lagi dalam arena bola sepak Korea Selatan kerana dia bermain dengan Chungnam Asan selama satu musim. Pada 2021, selepas bermain untuk kelab Liga Korea 2, import Jepun itu mengembara ke Eropah akan bermain untuk kelab Serbia Ratniki Nis. Ini menjadikannya pemain Jepun kedua yang bermain untuk kelab itu selepas pemain lama dengan JDT. Sepanjang tempohnya di kelab itu, Maekibuchi mencatatkan 39 penampilan, termasuk dalam perlawanan kelayakan Liga Persidangan UEFA musim ini.